Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Dini binti Halim dari University Malaysia Kelantan dan rakan-rakan pendidik yang lain akan membentangkan idea awal model komprehensif pengajaran sastra berbentukkan teknologi realiti maya, VR dan aplikasi Thinglink. Tanpa membuang masa lagi, ini merupakan abstrak bagi model ini. Horizon pengajaran dan pembelajaran pada masa kini semakin canggih dan rencang. Segenap teknologi ada aplikasi digital saban hari. Namun, sejauh manakah para pendidik memanfaatkan elemen teknologi dan aplikasi baru yang dicipta ini atau kekal pegun takut lama dan enggan berubah? Tujuan pembangunan idea model komprehensif pengajaran sastra ini untuk menggabungkan elemen teknologi realiti maya VR dengan aplikasi Thinglink bagi membantu golongan pengajaran yang baru berjinak dalam bidang pendidikan maupun golongan veteran yang kurang mesra dengan parameter teknologi. Kaedah penciptaan inovasi ini berlandaskan konsep technodynamism, iaitu pemanfaatan teknologi realiti maya VR yang digabungkan dengan elemen verbal, vocal, visual berdasarkan penggunaan aplikasi Thinglink. Hasil daripada model ini diharapkan dapat menjadi rujukan dalam membantu golongan tenaga pengajar baru maupun veteran yang ingin memvariasikan teknik pengajaran dan pembelajaran mereka agar relevan, dynamic dan senari dengan tuntutan zaman yang serba moden dan sophisticated. Baiklah, pengenalan bagi produk kami. Para pendidik harus mencari beberapa puisi moden. Kemudian, memasuki graphology atau dikenali sebagai image dan onomatopoeia atau audio seperti bunyi alam, bunyi burung atau bunyi-bunyi yang bersesuaian dengan gambar tersebut. Tambahan pula, para pendidik juga boleh memasukkan penerangan untuk setiap baris puisi. Hal ini kerana apabila pelajar menggunakan telefon atau tablet mereka untuk mengimbas puisi itu, dengan penggunaan perisai AR akan muncul penerangan puisi tersebut bersama dengan gambar. Teknologi realiti maya VR mencipta pengalaman mendalam yang menggabungkan elemen visual dan audio yang hadir untuk mewujudkan persekitaran maya yang hampir menyerupai dunia sebenar. Kami juga mencadangkan untuk menggabungkan teknologi realiti maya VR dengan aplikasi Thinglink. Thinglink ialah platform yang membolehkan anda mencipta image dan video interaktif dengan menambahkan pautan, teks, image, audio dan video padanya. Dengan Thinglink, anda boleh mencipta kandungan yang menarik, interaktif dan boleh diakses merentas brandnya. Platform ini juga sesuai untuk digunakan dalam pendidikan. Penggunaan tergabungan teknologi realiti maya VR dan aplikasi ini memudahkan sesi pembelajaran dalam kelas. Yang kedua ialah problem statements. Problem statement yang pertama yang dikenal pasti ialah para pendidik kurang memanfaatkan elemen teknologi dan aplikasi baharu yang dicipta. Yang kedua ialah terdapat segelintir golongan pengajar yang kekal pegun di takut lama dan enggan berubah kepada perubahan teknologi baharu. Setengah pendidik mungkin berasa tidak selesa menggunakan teknologi baru kerana mereka tidak biasa dengannya. Mereka mungkin bimbang bahawa mereka tidak akan dapat menguasai teknologi atau berasa tidak pasti sama ada teknologi itu akan memberikan manfaat sebenar dalam pembelajaran. Oleh itu, kami akan memakai model ini menggunakan sampel dan teknologi ini iaitu VR dan Thinglink. Dengan VR dan Thinglink, boleh menambahkan elemen interaktif seperti pautan teks dan image pada pengalaman, meningkatkan penglibatan pelajar. Seterusnya ialah kegunaan. Ia akan menjadi rujukan kepada tenaga pengajar bahasa, sastra dan pendeklamasi puisi. Yang kedua ialah menyumbang kepada pembangunan dasar industri negara kreatif negara. Kerajaan sangat menggalakkan pemanfaatan kelebihan yang ada pada teknologi. Yang keempat ialah novelty. Perkembangan idea baru daripada teks sastra moden ke konsep virtuosity. Adakah anda tahu bahawa dalam bidang kejuruteraan dan bidang perubatan, mereka menggunakan augmented reality AR untuk memvisualkan bangunan yang dibina secara 3D, manakala dalam bidang perubatan pula untuk melihat organ dalaman berfungsi seperti jantung dan paru-paru.
Oleh sebab itu, saya penyelidikan berpendapat bahawa pendekatan baru dalam mengajar sastra Melayu seperti teknologi dan sastra akan dikenali sebagai teknosastra. Maka sastra dan entrepreneur akan dikenali sebagai sastrapreneur. Oleh itu, jika para pendidik berikut dengan teknologi reti Maya VR dan aplikasi tinggi, jangan ketinggalan untuk dapatkan untuk kami setelah siap untuk dipasarkan. Kerana guru atau pengajar itu sendiri boleh membina fungsi atau karya menggunakan teknologi reti Maya VR dan aplikasi tinggi serta boleh menjual pula untuk mendapatkan pendapatan sendiri. Yang kelima ialah commercialization potential. Model ini dapat dijadikan sebagai pengajaran di universiti terpilih dan pra-universiti iaitu STPN. Ia boleh tingkatkan penglibatan dan pemahaman VR, membolehkan pelajar melibatkan diri secara aktif dalam pengalaman pembelajaran yang mengasyikkan dan interaktif. Mereka juga boleh menerokan persekitaran alamannya dan berinteraksi dengan objek dalam senario berkaitan dengan pembelajaran sastra. Dalam kes ini, tingling boleh digunakan untuk menambah maklumat dan penjelasan tambahan kepada objek sedia ada dalam persekitaran VR. Ini membantu meningkatkan pemahaman dan membolehkan pelajar melihat konsep dengan lebih jelas dan mendalam. Yang kedua ialah bekerjasama dengan DBP dan ITBM dalam mendigitalkan khazanah sastra. Perbantukan teknologi baru. Kerjasama antara DBP dan ITBM dalam penggunaan teknologi ini juga dapat menggalakkan penyelidikan dan pembangunan dalam bidang kesusteraan. VR dan tinning boleh digunakan untuk menggabungkan teks sastra dengan kandungan multimedia seperti image, video dan audio yang membantu menghidupkan karya ini. Dengan menggunakan juga VR dan tinning, karya sastra tradisional atau klasik boleh didigitalkan dan dikekalkan dalam bentuk yang lebih interaktif. Ini membantu melindungi sastra daripada kerosakan atau kehilangan salinan fizikal. Akhirkan ialah achievement. Achievement yang pertama ialah menyertai bengkel anjuran Fakulti Data Science dan Perkomputeran Berkenaan Teknologi IR 4.0 bagi memantapkan lagi benda ini pada tahun 2023. Yang kedua ialah kajian Vocal Visual ini telah diterbitkan oleh ITBM. Akhir sekali ialah dijumpa untuk menyambarkan ceramah bertajuk Artificial Intelligence dalam Pendidikan Sastra pada tahun 2023. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.